Orang. Astagfirullah aku kena. Enggak, aku kena. Zombie datang, zombie datang. Eh, gorila, gorila. Gorila, oh, gorila. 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 Oh shit. Kau lari kan? Tuh, kau pegang pula bodohnya. Eh, tadi. Belakang, belakang, belakang. Tank, tank, kanan. Eh, tolong aku, aku tarik. Tembak, tembak lidah, tembak lidah. Tembak lidah. Okay, thank you. Kau dah! Oh, fire, fire, fire! Wait, wait, wait! Dah, jom balik, jom balik, jom balik, jom balik, jom balik. Dah, dah lalu balik, dah lalu balik. Kau mati!